Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk Jemaah Menteri belum bincang lanjutan kontrak Azam Baki. Alustar Putrajaya belum membincangkan lanjutan kontrak Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Azam Baki, kata Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fadzil. Perkara ini masih belum dibincangkan dalam kabinet, katanya ketika ditanya pemberita pada Majlis Rumah Terbuka Aidilfitri Malaysia Madani Raya di Hotel Raya. Kontrak perkhidmatan Azam tamat pada 12 Mei. Beliau dilantik sebagai Ketua Pesuruhjaya SPRM pada 9 Mac 2020. Susulan peletakan jawatan penyandang ketika itu Latifah Koya. Sejak mengambil alih jawatan berkenaan, Azam dibelenggu kontroversi selepas pemimpin Pakatan Harapan mendakwa agensi melawan rasuah itu diperguna kerajaan sebelum ini untuk mengambil tindakan terhadap pemimpin pembangkang. Dakwaan itu semakin meningkat ketika Kerajaan Perikatan Nasional PN memerintah dengan beberapa ahli parlimen PH menjadi sasaran supaya penyokong pentadbiran PN yang mana Perdana Menteri ketika itu adalah Muhyiddin Yassin. Tahun lalu, Azam berdepan kritikan selepas didakwa memiliki pegangan saham termasuk warren. Beliau menafikan sebarang salah laku, namun kumpulan pemerhati dan pemimpin PH menggesa siasatan dibuka berhubung perkara itu. Azam dilaporkan di soal tiga jawatan kuasa berasingan SPRM berkenaan isu tersebut. Bagaimanapun, Menteri Berkait Undang-Undang ketika itu, Wan Junaidi Tunku Jaafar berkata, isu berkenaan selesai selepas Suruhanjaya Security mendapati tiada kes. Pada sidang Dewan Rakyat bulan lalu, Perdana Menteri Anwar Ibrahim mempertahankan keputusan tidak menggantikan Azam sambil menyatakan beliau tidak mahu menimbulkan persepsi Ketua Pesuruhjaya perlu diganti sekiranya Perdana Menteri bertukar. Anwar berkata mengikut peraturan dan perundangan semasa, SPRM merupakan badan bebas yang tidak tertakluk kepada arahan Perdana Menteri.